and our podcast! Selamat datang ke Tegoran Podcast. Welcome back to the most lo-fi podcast in the universe. Tegoran Podcast. <laughs> tak ada belah. Ada-ada tu sejalan macam tu ni. Tak, oh, ja jalan lah macam ni pun masalah ni. Lah. Oh, lo-fi. Tak ada ni. Tak ada macam kacau bilau. Bersama aku Adrisha untuk episod kali ke-25. What's up guys? Cik, what's up guys? Kairu Ming. Kairu Amin up guys, hari ni aku nak masak Okay, hari ni Aku <laughs> suka sebenarnya tengok Khairul Amin uh, Tengok video dia Macam Bagi aku dia lo-fi ke anak sebab ada ke benda Yang dia masak, macam tak jadi Macam uh, tengok hari tu Yang tu tengok yang ni, dia masak uh, Apa? Ah? Ice cream goreng tu. Uh, tak jadi kira, -kira best kira lah, Kan. Orang duk ingat lah ni... Zaman semua benda nak best kan... Tiba-tiba masak tak jadi... Tapi jadi best lah... Orang nak tengok... Oh, Naknya... Benda yang tak jadi tu... sebenarnya lagi seronok... Kan... Lama-lama jadi pun... Orang rasa... Ha, oh so, okay kan... Alright... <coughs> so... apa khabar semua orang... I hope you guys doing fine... Uh, hopefully... Everyone is... <coughs> you know... Having a great day... So thank you very much... For joining me again... In this... Uh, Tok Ngorong Podcast... Episode ke-25... Baik, hari ni kita nak bercakap pasal skateboarding. Cik. Macam power kan. Power ni aku nak tengok apa. Uh, apa ada lah. Uh, local, local skate skateboarder tu buat video juga kan. So aku tengok. Boleh lah. Eh. Uh, cuma aku nak sebelum kita ber... ber, ber, ber apa? Ber... Bersembang dan lebih lanjut pasal skateboarding. Ada satu ayat daripada Ian McKay. The Legendary Ian McKay yang, Siapa Ian McKay ni? Alah cari dia sendiri lah Aku semua benda aku nak cakap kot. The Legendary Ian McKay Bisa cakap Skateboarding telah Untuk dia Skateboarding adalah sesuatu benda Yang membuatkan dia melihat Segala dunia Seisi dunia ni dalam Dalam konteks yang sangat berlainan Itulah yang aku rasa Betul lah Ian McKay cakap macam tu Skateboarding dia buatkan orang melihat dunia ni dalam sisi yang sangat berbeza contoh yang paling klasik sekali adalah seorang skateboarder bila dia tengok tangga dia tengok dalam pandangan yang lain orang lain tengok pandangan tangga adalah pandangan yang sepi dan polos dia melihat tangga itu adalah satu benda yang uh, infrastruktur ataupun satu persembahan arkitekturn uh, tangga cantik ke tidak tersusun ke tidak, ada marble ke tidak. Orang tengok tangga adalah bukan segala-galanya. Tapi untuk skaters, dia tengok tangga adalah per. Sembilan nak tangga. Aku rasa aku boleh lompat dari tangga ni. Cik. Itu aku, dulu lah. Sekarang tengok tiga nak tangga aku rasa macam boleh. Tapi tak boleh-boleh. Takut Bila sekarang tengok, ui. Tinggi juga tinggal Tiga anak tangga rasa tinggi sangat kan. Itu cara orang skater tengok ataupun skater tengok curb ataupun orang kata apa batas-batas kan. Orang tengok batas jalan ke apa. Kan? Oh. boleh grind atas ni. Kan oh. Atau aku, rasa aku boleh buat 50-50 atas ni. Ah, contoh lah kan. So, orang tengok benda benda dari segi ni. Lepas tu dia, itu benda yang basic lah. Tapi benda yang lain lah. Macam mana nak Dokumentasi kan Benda-benda yang hang tengok ni Dengan kat Dalam Dunia skateboarding sendiri Bagi aku Skateboarding Aku start skate uh, Pada umur 15 Sebenarnya aku adalah uh, Skate Skateboarder uh, Skateboarder pula Skateboard ni adalah Pilihan kedua aku Selepas BMX lah Zaman tu semua orang nak jadi Flatlander Zaman tahun 2000 1999 Tahun 2000 orang nak jadi Flatlander Kat taman aku Semua budak Ah, uh, Payan, Uding, Aman. Siapa lagi? Ape, Jiman. Oh, Jiman ni uh, BMX dia yang paling cun sekali dekat taman tu. Semua orang macam apa Jiman is the best ah. Dia punya uh, uh, basikal BMX dia the best lah. Paling mahal lah. Harul lah. Apa benda lah, semua brand tu kan. Lepas tu ada seorang lagi Mamat ni. Mamat ni muka insensum, Duduk kat Taman Rakyat tu. Aku tak ingat nama dia apa. Sebab dia dia macam introvert sikit introvert pun ada macam kerek pun ada kan macam dia dengan dunia dia handsome ah mama handsome putih kan tau jenis macam kan tau lah zaman sekolah dulu ada jenis mamat yang putih rambut macam petak sikit kan Nak cakap macam no, ha? <laughs> macam tu ah macam tu ah macam rambut macam cik kumal kan kan handsome semua perempuan macam bila lalu gerak macam perempuan kan macam <laughs> macam macam anna tergugat ke keimanan perempuan masa tengok dia gawe keret tu kan aku tengang mamak-mamak tu basikal dia cantik ah ha, lepas tu payan semua tu kawan-kawan aku lah aku pilih skateboard sebab ke ke, ke kekecewaan aku pada flatland abah aku tak bagi beli tak mungkin bapak aku concern dia dia takut aku bercampur dengan budak-budak tak elok kot jadi aku tak dapatlah mountain bike aku actually masa umur 15 aku nak kayuh basikal pi sekolah Um aku dengan sekolah aku duduk Mergong last. Jadi um, aku sekolah sekolah menengah Mergong. Perjalanan hanya mengambil lebih kurang aku tak sampai aku verse 5 km the most kot. <coughs> 5, betul actually dia ada jalan dia ada jalan dalam tu macam dia taman aku tu aku cross uh, main road dia lepas tu masuk lagi dalam satu taman lepas tu tiba-tiba tahu macam mana tahu akan jumpa akan melalui apa kampung-kampung uh, kecil kat Mogong tu. Pak, Lepas tu seberang titi. Dekat kampung tu ada titi. Seberang titi tu kan Hang to sampai sekolah aku. Sekolah Mogong tu. Sekolah Mogong ni kalau buat pengetahuan semua ada. is the most <coughs> kick-ass school. <laughs> Primary school kan. Lalu setang ah. Sekolah menengah kebangsaan Mogong. Ha, di sinilah bermulanya bintang. <laughs> di, ha, di situlah bermulanya bintang. Tak tahu sebab dulu dia, dia dah masuk TV tau. TV 3 Ha. Sekolah-sekolah masuk TV 3. So, <coughs> aku nak gunakan. Aku cakap kat parents aku, aku nak naik basikal. Sebab sebelum ni aku naik bas apa semua. Atau parents aku kena tak kan. So, parents aku agree. Untuk beli basikal masa aku umur 15. Dan aku beli kayu orang kawan aku lah. Jadi, itu actually akal aku je. Akal sebenarnya adalah untuk dapatkan BMX tu. So. Itu dapat memang kayu dah berasa macam power. Barulah zaman tu Fred Dust. dressing dah seluar. <laughs> dressing baggy kan. Seluar bandar baggy. Lepas tu, baju apa semua kan. Seluar londes, nampak boxer apa semua. Lepas tu, kan, nak, nak jadi Flatlander lah. Zaman tu, dressing macam tu. Macam Fred Dust lah. Tapi tak edi. Bapak aku dah dapat hidu lah. Aku punya akal tu. So dia tak bagi aku lain. Dia takut aku bercampur dengan orang tak elok. Uh, tapi. Tapi lepas tu. Aku macam kecewa. Aku dah mau mountain bike je. Mountain bike bagi aku tak cool lah. <laughs> mountain bike benda kan. Ada. Mountain bike. Alor tu ada ni. Bukan. Suspension tu. Macam. Bila bawa basikal dia. Macam boleh injut-injut. Oh, uh, Apa dia orang panggil uh, tu lah. Suspension. Suspension lah, Macam. Cik boleh injut-injut macam tu kan. Tapi. Tak cool lah. Awek tak tengok orang budak ni. mountain bike. <laughs> Awek tengok orang naik BMX ataupun skateboard. Tentu aku nak kayuh skateboard aku. Daripada rumah kayuh, kayuh, kayuh masuk apa, taman kecil. Lepas tu masuk pula kampung kecil. <laughs> Dan nintai titi nak sampai sekolah magong ni. Pecah lah tak payah. Try hard gila lah. Sampai tu tak jadi lah. So ha ha apparently happened to be a uh, Payal ada seorang abang. Nama dia Zack. Zack ni budak sekolah. Tak ingat lah. Dia sekolah kat Kangak. Oh. Dia balik cuti, macam weekend. atau Cuti sekolah macam tu. So dia bawa balik deck. Dia boleh skateboard lah. Ha. Dia bawa balik skateboard. Nose tak ada tau. Oh. Nose patah. <laughs> dia macam deck kan. Skateboard deck tu. You know? Papan tu dia macam ni kan. Dia ada bentuk macam ni. Betul tak? Ada hujung dia dengan hujung dia. Curve macam tu kan. So depan panggil nose. Belakang panggil tail. Nose ni tak ada. Patah. Dia jadi macam kontot Contot Macam tu Sedih gila z bawa balik benda tu So aku tengok lah benda tu sebagai Satu pilihan kedua lah Walaupun kawan-kawan link semua ada flatland kan Semua flatlander Masa tu konon Bajet nak je Masa zaman tu adalah flatlander yang Mereka cita-citakan adalah Flatlander dari Jepun Ada seorang mamat tu kan Dia biasa main KL Zaman X-Game tu Rambut dia kembang tau Ha, apa nama dia tak ingat ah. mesti tengok dia. Dia memang style gila, rambut kembang. Afro, rambut afro, muka Jepun gila kan. Lepas tu baju macam lash sikit, sel seluar baggy. Fu, bawa BMM macam tu kan. Lah. Gila babi lah. Memang budak perempuan situ fucking menjerit lah tengok dia. Ah! tengok mama tu. Ah! <laughs> Suka kan. Alu nak edit macam tu lah. Tapi tak edit kan. Mantap lah. Lepas tu jadi skater. Tengok skateboard tu. Bila tengok skateboard tu. Rasa macam. Ha, ini tak apalah aku seorang main skip tak apalah. Tu main main lama-lama tak tahu jadi macam mana Semua orang nak main skip tau. Sebab masa tu Alun dengan Ahmed buat Ahmed pun BMX BMX tapi tahu macam mana Ahmed tu dia nak jadi tahu macam mana dia nak transition dia nak main inline. Lepas tu dia nak main skip you Dia jadi macam tak tentu arah sikit. dia macam semua benda dia nak try kan. Lepas tu Alun ingat pagi tu jalan sekitar taman rakyat tu kat okay, taman rakyat tu dia ada macam shop house punya kawasan tau bangkok is a big kind of a kind of industry punya suburban punya tempat tau so adalah banyak shop house kat situ so kita orang pagi-pagi bangun pagi-pagi cari kayu untuk buat fun box untuk buat rail cari besi buat sendiri tau. You know, very DIY aku memang ingat sampai sekarang. Aku ingat the moment Oping buat tolong kami. Oping adalah seorang uh, <coughs> metal hit dekat Taman Rakyat tu. Dia tak involve dengan sikit apa semua. Tapi sebab petang-petang kami akan duduk situ rempik, black metal. Uh, apa, apa jua jenis subculture ke lepak kat taman. Untuk Lepak ah. Yang main bola, main bola, yang main sikit, main sikit, yang main BMX, Ha, yang kaki lepak, geng-geng -gen kampung pelam duduk kat situ. Juga. ha, lepak ah sembang apa semua kan. Jadi Oping ni apparently dia tolong kita buat uran. Itu the biggest uran yang kita ada kat Taman Rakyat dengan membalas papan-papan playwood tak siapa dia punya kan. So, kita orang buat satu hari buat uran besar gila, tinggi orang macam gila babi. Itu yang infrastructure yang paling paling wow sekali lah pernah kita orang buat. Tapi end up esok dia, macam contoh hari ni hari buat Sabtu. Sabtu daripada pagi tu, sampai tengah hari buat, siap macam petang tu dah tak sabar lah nak pergi skate kat situ kan. Sikit pun semua, semua macam, semua orang macam tak tahu lah ada satu perasaan yang seronok lah buat benda tu. Walaupun dia seorang metalhead yang tak ada kena mengenal dengan dunia skateboarding kan. Dia telah mengkontribut diri dia, tenaga dia, stamina dia untuk buat URAM tu. Esok tu, tiba-tiba ada pakcik ni main. Dia kata, ni pakcik punya papan semua kan. Kita orang bergaduh tau. Oping macam bengang tu Dia dia memang ganas habis dulu tau. So, kita orang macam, apa pakcik? Fuck gila. Pasti ada nak potong ni kan. Dia pecah. Dia dia dia, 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 dia nak ambil balik kayu dia. Dia kata, hak ni dia punya. So Macam jadi konflik lah Pagi tu kan Tengah hari tu kan Konflik lah Lepas tu Mula-mula gaduh tu Dia kata Ni pakcik punya awak ambil kat sini sekian lah. ha, Ambil kat sini ni Tak lah Nipu lah Mana ada kami beli tempat link semua Padahal memang ambil tempat Tempat yang dia cakap tu <laughs> Lepas tu dia Dia pecah benda tu Dia ambil lah Macam kita orang tengok Kesenduan tau Tengok kayu <laughs> tak ada apa-apa kan Sedih lah kena patah tapi kita hari ni kita nak cakap pasal skateboarding ni. Aku skate dari umur 15 sampai lah aku umur 22. Dan the moment aku join Citibank. Citibank masa tu after aku grad aku dah tinggal skate lah. Uh, aku lebih suka skate dekat KL berbanding dekat Lostak. Sebab aku rasa dekat Lostak terlalu banyak competitions yang membuatkan hang skate tak fun bukan kat taman lah It's actually bila bila alun sikit kat stadium pun kan semua sebab kita tak ngam dengan orang kelompok tu sebab kalau start kelompok yang orang dikenali yang awek teriak histeria yang nak berboyfriend kan skaters ni kebanyakan di di di, di Sedia malu stang. Selalu so, macam fuck lah stadium malu stang. <laughs> fuck lah semua ni macam dia pun tak tahu lah zaman tu kan kita membesar kan lah. kita rasa macam tak klik ah lagi buat alun jangan ping so kita orang lepas tu kita orang buat sendiri uh, apa sikit sikit pak kata mak rakyat lepas tu buat com sendiri buat demo sendiri alun ni kan, style, pernah lah main oh. tapi Alun rasa tak sampai 10 kali kut pernah uh, masa dia tetap tahu tu dia akan ada demo tau ha oh. uh, tetap tu dia ada demo dia uh, ni lah hari hari penyayang lah dia uh, anak sultan tu kan. Hari penyayang lah. Benda lebih kurang macam tu So masa tu mereka dapat peruntukan lah. Buat uh, obstacles baru pun semua. So ada demo, ada competition semua-semua. Uh, the that the that was the first time aku jumpa Pak Din. Uh, masa tu Pak Din buat macam tour KBS. Kementerian Belia dan Sukan kan bapak dia yang buat. Lu ingat lagi Pak Pak Cik Musa, Pak Musa tu buat eh obstacle tu. So dia petua lah, daripada Pinang ke ni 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 sampai kat Lostang kan. So dia pun buat obstacle tu semua and then the first time lu tengok Pak Din buat crook crook grind sepanjang malam. Sampai ni aku ingat ayat termua sepanjang malam sebab dia very long punya curb kan. Dia macam dulu punya obstacle yang tipikal macam ada ramp, sambung, turun kan. Lepas tu ada, ada lake show kat tepi dia. Kiri okay, kanan tengah ada rail. Macam hair rail apa semua tu kan. So Pak Din, dia skate, dia oli, dia crew grind dari atas, hujung sampai hujung tau. Crew grind sepanjang malam. Dia panggil. Lepas tu start tu lah semua orang macam box slide sepanjang malam sebab panjang tau. Dia macam satu level yang kata <coughs> Kalau kita boleh buat sepanjang malam Terror Kan kan ada setengah orang macam Cook Land Ataupun buat slide ambil ujung-ujung tu -ujung kan Kata macam buat slide tak First rail kan Macam first attempt dia macam depan Macam tu kan So kita ambil pak-pak macam -pak, tu je kan So bila buat sepanjang malam orang macam Ni lah Lepas tu at that time uh, Orang tu ingat Kalau lagi tinggi lagi teror. memanglah lagi tinggi, lagi teror. Mencabar lah sebab lereng lagi tinggi. Tapi Alun tak suka dipaksa paksa-paksa lah. Macam, orang oh, kena try ni lah. Orang kena try tinggi semua. Alun rasa macam benda tu macam tak fun tau. Bukan, macam lah. Kita tak boleh kan. Kita rasa macam... Skateboarding ni satu dia adalah. Itulah bezanya Macam skaters pro di US sana. Dia memang akan try untuk benda-benda yang... That's why dia pun macam very uh, patience atau very what, we, what we call this is very gairah tau dengan benda-benda yang uh, sport baru. So dia pun ngampi macam Geoff Rollis kalau tengok sampai sekarang dia kan pagi-pagi kan drive cari sport baru untuk dia skate tau. Sport yang belum lagi orang skate. Ah uh, tu yang first yang dia land uh, um, masa tu Thomas Campbell dia punya photographer filmer masa tu yang gambar dia yang paling legend jadi advertisement fan tu yang dia 50-50 ledge tinggi gila babi tu. Ada. ada. Itu yang paling first dia punya advertisement dengan Vans. Tak silap. Yang Di... kargo. kargo. kargo Bukan lompat kargo tu. Belum lagi. Sebelum tu lagi. Dia ada 50-50 ledge tu tinggi gila. Ledge dia atas berut. Ha, lash tu turun macam ni. Atas, atas berut. Hubah-hubah. Atas berut kan. Dia dia tengok tempat tu dia Ricky tempat tu kan Thomas Campbell yang ambil gambar tu dia, dia grind terus jadi apa advertisement tu uh, commercial untuk Events uh, uh, tapi itulah beza dia tapi actually benda yang paling penting adalah skateboarding ni dia fun dia tak terror oh. dia dia nak no. dia nak main benda tu sebab sebab betul lah ada seorang skater tu dia cakap hang enjoy lah sikit sikit ni hang kena enjoy kalau hang tak boleh enjoy maksudnya hang kena pi hiking ah <laughs> pi lah hiking ah pi lah berjalan ke ataupun berlari ke masuk maraton ke buat benda yang something yang hang suka macam tu macam kita kita suka sikit bila kita sikit kita tak terror tak tu kita enjoy that moment so, bila hang, bila kita enjoy bila bila kita rasa seronok sebab alone try juga untuk rasa seronok berjoging atau run kan basikal ke beli lagi kali duduk kat dinding kan kan sebab tak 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 feel lah dia, dia tak rasa macam yang kita sekat bila kita push sikit gitu kan oh kita rasa macam sonok oh lah macam free lah itu yang kita kita ambil sampai pening ambil sampai sakit pungkok lah macam wah oh, the fuck man sakit pungkok lah tiga minggu <laughs> jatuh sikit jatuh bodoh lah bukannya lompat lima ratus nak tangga pun jatuh macam ni pi jatuh lompat <laughs> pi jatuh 3 minggu sikit bungkok kan <laughs> tapi dia seronok ah cuma beza kita kalau betul, -betul nak jadi skater sejati alur masa memang kena PUS no point lah ha, duduk kat Malaysia betul cakap sebab bila you PUS you akan explore the way dia disiplin tau orang main skateboard ni kita tengok skaters nampak macam baker tu macam slacker segila kan gang dia macam pakai baju macam figi tu kan. Macam koyak, rabak. Benda ni kan macam bu bukan kegemaran mak metua lah. Faham tak? Jenis-jenis macam tu kan. Tapi, mereka very disiplin. Bangun pagi, sikit, ni, filming. Uh, that's why dia punya industri besar. Sebab mereka very disiplin. Uh, lepas tu bila dia buat event pas semua kan dia develop sendiri dia tak memerlukan tunggu untuk government cakap ye kita kan ni kita memerlukan tak ada skate park sikit angkat apa uh, apa tanda we want skate park the fuck man is 2020 already and skate skateboarding is not it's a it's a crime di mata authority di mata public masyarakat yang tak faham is a it's a crime kena this why ada satu benda kan yang ada satu benda yang betul tau bila yang macam uh, Jeff Grosso bekas cakap we are the widows the way we dress the music we listen to uh, the way we carry ourselves we are the skaters kita skaters macam tu tengok Jeff Grosso mati umur 50 baru-baru ni uh, rest in peace Jeff Grosso dia dia hidup dia dedicated untuk having fun dengan skateboarding dan dia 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 tinggalkan legacy dia dengan orang sampai hari ni ingat siapa dia Jeff Grosso kita tengok pistol apa yang depa dah buat kan sebab mereka, depa carry themselves tu macam uh, ini yang Alu nak cakap ni sebenarnya bila kita tengok skateboarding ni dia bukan untuk uh, uh, dia bukan sukan untuk Alu untuk aku uh, skateboard bukan sukan lah. It's a lifestyle. It's a something yang hang carry dalam diri hang dan hang tengok benda. Uh, tak terror pun tak apa. Jadi bukan poser tau. Kan? Orang selalu orang cakap tak terror, poser kan. Susah lah. Macam tu hang main bola tak terror tengah hang poser kot. Kan? <laughs> kan tengah hang tak terror hang main bola poser macam... Benda dah suka kan. Lain lah kalau pose main skate sebab anak ada wake. Sebab, sebab apa. Sebab han uh, yeah, nak uh, attract someone ke, han just trying hard to get someone by using papan bertuah tu kan. Uh, tapi masa Jeff Gross baru-baru ni, masa Black Lives Matter, apa beza antara skaters US dengan Malaysia dengan mana-mana skaters lah. Ini bukanlah nak condemn siapa-siapa lah. Tapi ini apa yang kita observe. Sebab diskatkan kind of skateboard tu bukanlah satu sukan. Dia adalah satu lifestyle. Dan cara kita melihat dunia ni dalam perspektif yang sangat berbeza. The So dia kata macam skate skateboarding ni dia bukan sukan tetapi dia adalah macam satu falsafah satu literasi yang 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 di alami sendiri oleh seorang individu yang bermain skate cara dia respond atau cara dia accept as eh, surrounding dia Ma, contoh ha, apa beza dia adalah baru-baru ni bila tengok uh, kita ada aku aku bagi contoh banyak tau lah sebenarnya sebenarnya kita duk rasa macam satu adalah kita duk rasa kadang-kadang oh masyarakat perlu menerima skateboarder. sebab skateboard skateboarder selalu dianggap sebagai satu kelompok manusia yang Merosok lah tau Merosok oh, Jenis Vandalizer Benda-benda negatif lah Benda-benda yang macam Tak elok lah Macam Tak elok lah Macam, macam, macam uh, Bukan kegemaran mak mentua Ha, uh, seorang yang bukan kegemaran mak mentua tau Macam Benda ni pakai seluar sampai Terlondir Nampak bosa Semua kan Nampak macam Nampak masang Rambut merah Semua kan uh, Lepas tu eh dok main jalanan oh sebab kami main jalanan sebab kami tak ada skate park. Jadi kerajaan kena buat skate park. Alah macam gila babi ah. Benda ni benda yang itu itu dia bezanya kita dengan rasa semangat skateboarding ni sebab kalau kita tengok SLS kan skateboarding street league ke? Street league skateboard SLS apa SLS aku yang Rob Drydeck punya uh, buat ni dia macam liga sk skater tu. Kalau ada setengah kelompok SLS Street League skateboarding kot. Ha hmm. uh, macam tu lah. Tengok very macam big tau, macam besar gila, macam power, ada liga apa semua. Uh, itu Rob Drydeck punya buat tau. Tapi ada orang yang macam Jeff Grosso, arwah Jeff Grosso, dia macam tak berapa minat sangat benda-benda tu Sebab dia rasa macam itu membunuh Uh, uh, semangat uh, skaters yang Rebel tau lah, Yang radical Sebab Kalau Alun lah kan Alun selalu rasa macam Dulu orang kata Gravity Betul tak ya? buat, Buatlah gravity cantik tu orang mana pun Orang takkan terima Orang saya Maca, macam This is fucking vandalism lah You know Lepas tu Macam ada ha, buat ha, ha, Macam ada ha, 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 buat Kalau sekolah orang saya Macam apa orang ni kan Lukis setan Semua apa benda Orang tak terima benda tu Sebagai In a form of Exp art expressions. Orang terima benda, benda tu sebagai benda yang tak elok, selekeh, benda yang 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 membencikan tau. Tapi bila kan, so sudden Petronas, oh, kita buat gravity ni. So sudden happen to be big organizations found the gravity can be something, you know, to go big. Uh, orang, bawa orang rasa macam politisian. kan, lukis muka mural politician. Lukis muka mural politician, Bagus orang rasa macam Eh inilah art sebenarnya Oh ini art yang kita kena terima Ada fuck man macam Sebelum ni lukis orang tak terima pun Jadi bila orang buat something yang macam skateboarding ni Keluar apa uh, Kena apa diterima Oh dia adalah suka yang menyihatkan badan Bila anak kita main skateboard Esok anak, otak anak kita cergah Pergi sekolah Pandai jawab matematik tambahan bukan the idea of it tau no. macam along tak rasa macam skateboard ni skateboarding dunia skateboard adalah untuk kita prove yang masyarakat harus terima kita It's actually you carry yourself hang kenapa kenapa hang nak perlu membuatkan masyarakat terima hang biarlah hang dengan ke, kejujuran hati hang dan akhirnya masyarakat sendiri yang buka mata bukan daripada segi macam uh, oh skate pun sikit kita kena semaya the farm kena kena Ya, yeah, orang nak semayang, semayang. Nah, tapi bukan cara tu approach dia. Adalah kejujuran. Bila main skateboard, Han jadi seorang skateboarder, Han kan respect dengan orang. Hang kan respect rasa macam, rasa macam, menghormati orang lain. Ha, kalau orang tu, menghormati lah, Macam, kalau kita ni, jadilah apa pun, black metal sekalipun. Kalau kita baik dengan orang, kita tolong angkat sampah bila kita tengok depan mata kita jatuh. Kita tolong bila komuniti buat gotong-royong, kita tolong buat gotong-royong. Ha? Bila ada orang susah, kita pergi tolong orang susah. InsyaAllah black metal akan diterima di seluruh pelusuk dunia. Sebab apa? Sebab... Kejujuran dia Tapi pilihan untuk Jadi black metal Adalah pilihan dia Dia suka dengar lagu macam tu Nampak macam mana Sama juga macam skaters Kenapa kita nak Kita nak try hard Untuk orang Mengajak orang terima Dan menggunakan Politician-politician ni Untuk uh, Buatkan kita ni Nampak macam Oh ni ada sukan Yang sangat baik No The fuck Alok rasa macam um, No It's not fucking true lah Benda-benda macam ni dia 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 menyalanggahi semangat rebellious skaters tu sini. Itu yang pertama. Yang kedua adalah apabila bau-bau ni berada Black Lives Matter. Ada tengok ah semua company atau brand kebanyakan brand uh, uh, di US sana semua menyatakan solidariti terhadap Black Lives Matter you name it Zero Skateboards Jamie Thomas Chad Muska siapa lagi uh, semua lah kebanyakan aja ES footwear uh, uh, lepas tu skater-skater uh, macam Kyle Walker Kyle Walker Kyle Walker nama dia yang Vans tu kan at Templeton yes at Templeton Toy Machine buat keluar satu apa deck uh, khusus uh, Black Lives Matter dan duit yang depa terima tu depa contribute dekat fund untuk untuk uh, empowered certain-certain uh, NGO yang bawa Black Lives Matter siapa lagi uh, even sekater-sekater biasa pun tunjuk semangat uh, Black Lives Matter tapi tidak di sekater luar daripada Amerika Termasuk sini kita tak menunjukkan sisi ru tau. Kan? Kita tak menunjukkan rasa kebersamaan kita tu. Sebenarnya itulah uh, itulah membezakan orang yang uh, dia merasakan benda tu sukan ataupun rasa oh, benda tu tak penting ke apa. Alun, Alun tak tahu. Alun tak dapat jawapan sebab Alun tak pernah sembang dengan skater yang macam tu kan. Tapi Alun rasa benda tu sangat penting untuk kita tunjuk. Barulah orang rasa macam skaters ni berwawasan. Ada pemikiran yang lain tau. Seorang skaters dia pemikiran dia lain. Sebab apa? Sebab dia tahu bila skate, skate, skate ni satu papan dia. Dia boleh berapa banyak kaki boleh pijak atas skate ni. Dia tak ada sempadan. Dia tak ada satu kata okey kaki yang putih. Putih boleh main skate. Kaki yang apa? Melayu. Tak boleh. Melayu pi silat je. Tak ada. <tell> dia tak dekat macam tu pun kan dia papan yang universal semua orang boleh pijak atas papan tu semua orang boleh kick flip papan tu jadi dia adalah satu benda satu benda yang penting untuk kita menyatakan kebersamaan kita sebab kita tahu selepas tu eh uh, selepas tu adalah uh, uh, sebab dia tak ada sempadan atau jurang batasan antara kaum antara kaum Skater semua ni skater Kalau ada tengok uh, Arwah Jake Phelps Editor treasure dulu Dia biasa kata apa tau Dekat Brian Anderson Brian Anderson Seorang gay Antara orang pertama sk Pro skater ya, Gay Yang announce Setelah bertahun-tahun lama, Lamanya Dia pendam Dia punya perasaan Gay dia tu Dan menyatakan Secara officialnya Beberapa tahun sudah Mengatakan dia adalah gay Jake Phelps cakap apa What is wrong with you? Huh? What is wrong with you? You are skateboarders. I am skateboarders. You gay or not gay, we are still skateboarders. Power gila aku J5 cakap. Tapi kalau kat Malaysia ada skaters yang kata tak. Eh uh, kita skate, kita skate. Tapi hang tak boleh jadi gay sebab hang Islam. <laughs> Contoh lah. Macam tu lah. Tak nak nampak ada perbezaan dia macam black life matter yang kita sembang tadi kan dia penting tau sebab apa dia dia dia, dia transpire satu kebersamaan kita kita tahu uh, even lah uh, lepas tu Brian Brian Turner lah uh, Brandon Turner kan orang mana Brandon Turner kot uh, uh, eh bukan Brandon Turner apa tu ah uh, Nakel Smith yang fucking awesome tu yang berlaku dalam cerita mid 90s tu dia sebenarnya cakap uh, apa yang dia melalui mas, uh, sebagai seorang black skateboarder dekat US dia juga menghadapi situasi-situasi yang... Yang... Yang tak menyamankan. Situasi-situasi yang... Situasi-situasi yang membuatkan dia nampak macam... Selekeh di mata skateboarder... Orang putih. Yang resis. Lepas tu dia pun kan ada buat ramai-ramai... Satu video yang... Uh, pasal... Uh, apa lah... Tak, tak ingat tajuk dia tapi dia... Cerita pasal... Black-black uh, skateboarders ni. Cerita pengalaman dia pun. True benda-benda macam ni. Benda-benda sangat penting kot. Tapi kat, kat negara selain daripada Amerika termasuk di sini um, tak nampak tak nampak adakah mungkin kita rasa macam like, lah kita sikit lah peduli lah politik-politik ni shit tak alung-alung selalu rasa macam tu if you are punk enough if you are whatever it is if you still a human Whether you are black metal or death metal ke, you grindcore ke, you hip hop ke, you apa pun, you tahu benda ni, satu kebersamaan kita untuk tunjuk yang ke keprihatinan kita kepada isu semasa. Walaupun kita seorang skateboarders yang yang lousy. <laughs> yang tak power pun tapi kita tahu benda tu terjadi dan kita perlu bincang contoh kalau kat Malaysia kita ada kita ada macam oh tak oh, kita ada racist kan skaters tapi racist pasti pun kita nak jadi racist kalau kita jadi racist maksudnya kita tak boleh main sikit tau kita kena bersilat gayung <laughs> kita kena bersilat gayung masalah duk main tu skateboarder sejujurnya tak boleh main skating ni jadi yang besi tak gayung lah mesti bahan nak jadi sk sk skater kan. Ada seorang skater tau sebenarnya dia masa uh, ice dulu kan perhimpunan bantah ice last year kan last couple of years. Alun tak tahu tu dia duk rap tau. Dia masa perhimpunan baju putih kan. Dia dengan tanjak dia lepas tu pakai baju duk rap wah, wah, wah. jangan kacau kami apa benda jangan kacau hak kami apa semua. Tiba-tiba kan Alun kata budak tu skaters kut. Budak tu skaters fuck. Alun so macam benda macam mana ah alun tak faham tu dia suai benda tu penting tau dia address benda tu dia bukan tu alun cakap dia bukan sukan dia adalah satu benda lifestyle kita kita macam mana kita lihat dunia ni dalam perspektif yang berbeza ha, dia, jadi macam satu budaya kita dan jadi macam satu dia dia bawa sikit-sikit ni dia macam-macam dia boleh jadi dia culture, dia boleh jadi music, dia boleh jadi art, dia boleh jadi fotografi, dia boleh jadi macam-macam. Dia boleh jadi designing, semua, literasi, literature, semua benda kan. Dulu orang start the zine, magazine. Lepas tu orang tengok lah gambar-gambar sikit macam mana. Power ke? Oh, bukannya lekeh. Dia buka satu lah. Betul, kalau, betul dia jadi macam ya. Mungkin ha, tak terror sikit, tapi hantar ambil gambar. Tapi hasti skateboarder. Mungkin tak terror sikit macam Nasty Neck Face. Tak terror sikit lah. Tak, tak ada lah sepro mana kan. Tapi dia tu. Nasty Neck Face tau. Lah, lukis gambar setan tu kan. Yang skateboard tu. Terror gila kot. Sama lah. Kalau kat Malaysia tu suka seorang fotografer tu. Nama dia Home Home. Ah ha, dulu ada satu uh, push lah. Push magazine lah. Push kot tak silap. Ha, gambar ni cantik gila kot. Home-home. Tapi tak tahu dia buat apa ni. Yang long Lalu tak kita pun tak join sangat kan eh? skater-skater kita Syapi Sadun <laughs> Syapi Sadun Mali uh, Adib, itu pun uh, Lofoy Payan Payan main game, eh? kita pun main sikit dengan Payan itu je lah kita tak getting into the community sangat so tak tahu kita tak tahu apa dia punya tin, uh, apa dia punya pendirian ataupun semua cuma kita tak nampak Macam tu satu lagi masa Jeff Grosso sebelum dia meninggal eh? uh, dia ada buat satu video Pasal uh, Cure Skateboarder Vans Tengok Love Letters Cure Skateboarder Best gila aku ada Halun tengok kan Dia interview Cherry Strawberry uh, Cure lah Dia interview Gay Dia interview Trans uh, Trans Dia interview Cure Dia Interview LGBT punya Cure LGBTQ punya Skaters kan tapi dia yang bestnya sebab apa tau. Dia pun address benda ni. Sebab benda tu jadi satu benda yang big now. Sekarang adalah dunia dunia yang penuh dengan kebencian. Bila hantar orang ni macam ni, orang macam ni. Dia macam benci. Dia benci. Dia benci pasal orang tu pilih hidup macam tu. Bukan dia benci pasal kejahatan orang tu buat. So, Negatif. Dia orang macam benda ni tak elok. Salah di sini. Masuk neraka tak elok, buruk nanti anak-anak kita tengok anak-anak kita nak ikut apa semua tapi kita tak tahu yang menghormati orang tu. So kalau kat US kan depa ada macam depa macam macam ada community dia tau. Sikit uh, girls punya sikit, sexism pun ada dalam sikit, skate. skater ada juga. Ha, skater ada juga yang duk tengok eh perempuan tak yang main ah, perempuan main masak ah, apa benda lah kan. Perempuan tak boleh main sikit kan. So depa ada depa ada satu group yang membangunkan skater-skater perempuan. Sekarang tengok skater perempuan terror gila babi Kan? Cepat sikit Moss Leticia Buffoni Leticia Buffoni Kita ada Lacey Baker ha, Tapi Alun paling suka All time favourite Alun adalah tu Alah sekarang boleh lupa nama dia Yang Baker sekarang tu Dia dah tua dah Dia dah 40 lebih dah Dia apa nama dia Alah lupa lah Alun memang suka dia daripada dari dulu Dia dalam Tony Hawk Pro Skater dia ada dia dulu biasa masuk zero -puan. perempuan lepas tu dia pernah masuk Hmm dia pernah masuk baker sekarang dia baker dia right untuk baker Ah mesti mai siap ah ingat eh nama dia a uh, apa nama dia Alicia, Alicia ah eh, eh bukan Alicia Alicia ha tu Google Alah macam mana favorite boleh lupa nama masa bercakap ni memang lupa apa ah Uh, Elisa steamer, yes. Elisa steamer. Yeah. Uh, Elisa steamer. Uh, yeah. Ah, Elisa steamer. Ah. Uh, oh, ah, Elisa steamer lah sekarang. Ah, Alun score. Oh, Alun score dia. Tak ada tu orang 40 lah, lebih weh. Sebab dah. Elisa steamer Alun score dia ni. Main. Dia dengan Baker sekarang. Dah nampak tu. Ha, tu. The best lah. Dia Elisa steamer best gila bet. Alun sah perempuan oh, alun score dia lah. Dia ah dia ride for Nike kan. Dulu dia ride toy machine. Zero tak silap dia pernah. Sekarang baker. Best lah dia ni. So dalam video yang LGBT yes, ah ha, yalah baker lah. Dia uh, lepas tu ah uh, kat sana ada community-community yang LGBTQ kan. Dia pun empowered. Ming sikit apa semua. So dalam salah seorang tu nama Sherry Strawberry kot tak silap. So Jeff Grosso interview dia Jeff Grosso kata bukan dia nak apa Tapi dia nak memahami Sama juga Sherry, Sherry tu dia cakap lah Dia dah bosan lah untuk explain Kenapa perlu ada LGBTQ punya label tu Untuk skaters Dia kata Apa-apa pun Kita semua skaters kan Kita share the same street Kita share the same patience Kita share the same pain in the ass Yang kita dapat bila kita terjun Uh, the same trick Apa lagi so, Kita pakai kasut yang sama America Vans Lakai Whatsoever Kita share Passion kita Kepada Hero-hero uh, skaters kita Yang sama Kenapa kita kena ada le Dia dah tired of Explaining Why is LGBTQ Skaters tu tau Tapi benda tu ada Sebab apa Dia nak address Issue tu lah Address kebencian pada ni Oh Hang <coughs> Hang Macam orang kedah panggil Darai kan Hang darai Tak boleh mean skate Uh, ataupun bila main sikit uh, macam kita ni uh, yang konon-konon masculinity ni Kita tengok macam uh, benda ni macam uh, main sikit Brian Anderson kan uh, masa dia announce yang dia Alun suka actually dalam uh, Banyak dah tau gay skateboarders ni Tapi yang Alun paling suka nama dia Steve Brandy Steve Brandy dia masuk treasure ada gambar ni cun gila Steve Brandy ni bagi Alun dia real lah. Dia tak dia tak macam uh, gay skateboarder yang memang nampak dressing macam seorang bukannya kita nak labelize lah tapi kita tahu lah oh ni geng-geng ni kan apa semua kan. Uh, bukan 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 ni bukan labelize tau. Ni bukan nak labeling ataupun nak, nak ni tapi kita tapi Steve Brandy dia dressing skater sejati kut. Dia duduk New York sekarang dia ride dengan hop skateboarding tau. Uh, dengan Jahma Williams. Dia pun cakap benda yang sama macam Brian Anderson cakap dia cakap dengan Tracer kan. Dia kata masa dia announce uh, officially yang dia gay dia pergi jumpa kawan-kawan dia dulu. Antaranya Jahma Williams. Dia jumpa Jahma Williams dia kata, yeah, I'm gay. Lepas tu Jahma Williams kata, no there's no problem eh. You still skateboarder, you still my friend. Uh, we still doing the same thing. We we, share the same patience. Nah, dia best gila Jamal, jamal Brandy. Steve Brandy tu. Tapi yang Bryden Anderson tu. Bryden Anderson ni kan gila babi kan. Dia toy machine kot. Dia macam. Itu dia kata. Mana-mana orang yang pernah men mencaci dia. Mengenji dia just because of dia gay. Dia challenge orang tu untuk. Try trick. Yang dia pernah buat dalam skate video dia. Mana-mana skate. Gila babi. Dia memang blind side dia memang leech tinggi gila Robby yang dia boleh blind tau. Blind. Dia boleh macam-macam masa zaman dia sebelum dia announce lagi dia, dia dressing style gila kot. Masa masa dia gay pun dia style juga lah. Tapi sebelum tu yang dia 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 dia, dia sebelum dia announce dia dan dia adalah gay pertama yang ada pro model shoe Nike. Dia adalah orang pertama. Okay. So dia macam Brian Anderson uh, Bila Brian Anderson Announce diri dia tu Dia adalah orang pertama Macam yang aku sebut tadi Dia adalah orang Gay pertama Gay skateboarders pertama Yang ada Nike Dan selepas tu Dia sebenarnya Dia pun takut Dia beritahu Dia peram lama kot. Dia takut Dia takut apa Dia takut kena attack satu Dia takut Sponsorship Sponsorship dia lari Dia takut penerimaan Skaters lain Career dia musnah Dia minat dia apa benda Dia takut benda-benda tu Tapi apparently Bila dia start untuk uh, uh, ah, Dia takut family dia satu lagi Serius dia takut Lepas tu dia ada cakap Dia Dia is a big family lah Dia Sepuluh orang macam tu Dia beradik Very innocent Aku tak tengok Aku tak biasa. Kan. Tapi tengok balik dalam Vice Vice ada cover dia itu So dia ada sep, Lebih kurang sepuluh Lepas tu kan Lepas tu bila dia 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 bagi tahu abang ni kan dia kata abang dia life mess up lah. Abang dia bercerai, hidup teruk kan dekat New York sebenarnya kan. New York ke mana lah tapi kat US lah. Tapi abang dia kata apa tahu kat dia? Abang dia kata macam ni. Brian, yang penting lah hidup adalah cinta tu. Itu je yang penting. Brian kata, tapi and Brian ni dah lo, anak yang baik rasanya sebab cara dia cakap kan lah, dia bantu mak dia, bantu family dia. Dan dia dia dan dia kata macam ni bila dia gay, dia tak ada nak gatal-gatal dengan skaters lain sebab dia kata dia punya taste bukannya skaters. Dia mention generally tau. And perfectly Dia mention uh, dia punya taste bukan skateboarder. Cuba tengok dia punya partner dia siapa? Dia kahwin dengan siapa? Seorang is a seorang so yang macam very gentleman lah ah, ha, dia kan macam tu. So, uh, ha, lepas dia announce baru lah dia punya image tu macam tukar sikit lah. Tapi sebelum tu Alun memang suka aku. One of my favourite skaters is Brian Anderson lah. Dia, dia biasa main dengan Toy Machine. Sekarang dengan Anti-Hero. nah dia dengan Anti-Hero. Anti -hero. Ya, dia, dia, anti dia best kot. Dia best gila kot. Sama macam Steve Brandy. Dia pakai Converse. Dia dressing style gila Dia very New Yorker tau. Macam kita sembang tadi lah. Kita boleh Ha, ah, kita boleh tahu ni skaters US. Orang lah. macam tu ada lah. dressing Steve Brandy. Ha ah. Ha ah. Ah, ah. Masa ada satu treasure Alun Beli tu kan. Aku tak ingat lah, uh, uh, last year ke kan, last couple of years punya uh, treasure lah. Depa ada interview Steve Brandy tu. Lepas lu baca dia tu ada satu gambar dia no comply tau. Dia long, no, dia uh, dia no comply pull pull grind. Pull tu macam ni besi tu macam ni, bentuk macam ni. Dia no comply pull grind tu tau. Lepas tu gamak ni ambil daripada atas tau. Style gila gamak ni. sekejap Alun tunjuk. Lepas tu Alun tu macam excited tau dengan dia. Alun tu Alun tu DM dia dekat uh, dekat Instagram. Dia balas dah. Alun masa rasa macam nak pecah wala orang macam Ui, Steve Randy balas. Dia kata thank you for reaching me. Dia kata macam tu. Alun rasa macam best gila lah mamat ni. Saya akan tunjuk. Alu mesir tu. Hey Steve Brandy, I'm Shah from, uh, I'm Hadri from Malaysia, Kuala Lumpur, Malaysia. I'm, I'm very super stupid after I, I uh, read your interview and treasure. Skip it. Apa? Alam kata apa? Ya? Ha? Keep skating macam tu lah. So dia kata, hey, thank you very much for reaching me. Maksudnya gila KL, New York. Oh, dia duduk New York tau. Oh. Best lah. Inilah benda yang macam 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 tu at Templeton satu lagi. At Templeton cakap apa kat Twitter ah. Dia kata macam dia macam fuck racist ah. Yeah. at Templeton ni tak suka Elvis Presley sebab dia kata Elvis Presley is racist. tak <laughs> <laughs> datang sebab apa dia kata aku tu. Tapi ada dia punya patut retweet lah. Alu retweet lah. Ni, dia kata macam fuck racist ke macam mana. Tak ingat lah macam mana. Lepas tu retweet. apa, ladies and gentlemen, this is my number one favorite skateboarder babat tu dia like. Alun macam pecahlah best gila ah. Orang macam ni, macam item 10 kan. Dia very art tau. Dia fotografi, dia artist. Ah uh, tengok Mike Valelie sekarang. Mike Valelie tu so, tak silap Alun dia vegetarian la. Tak ingat Alun dia vegetarian, tapi dia takkan go for interview a uh, uh, dia ada actually dia macam susah sikit tau nak interview dia. Sebab dia meletakkan ada macam benda lah dia kata Ada restriction, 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 restriction lah Sebab dia kalau skate dia akan pakai helmet Perasan tak? Oh, yeah. Matt Valeri sekarang pakai helmet sebab dia nak Dia nak endorse uh, Di uh, Security lah Dia nak endorse benda safety. tu uh, safety. Ah, safety Security lah dia nak endorse safety Lepas tu dia kalau mak Dia vegetarian tak silap long Dia vegan Dia akan cakap pasal skateboarding dengan Vegetarian je Ha, uh, lepas tu sekarang kan dia run on street plan kan. Uh, garage land. Best gila lah. Cantik apa semua. Dia very art lah. Siapa lagi? Jamie Thomas. Alun suka Jamie Thomas. ah uh, Rowley. One of the hero lah. ah uh, uh, Heath Kritchard Tapi Heath Kritchard dah tak ada Dia dah Dia dah Retired so this is benda-benda yang kita bila ada isu-isu besar macam ni dan kita kat sini tak tahu tak respon. Adakah kita tak ambil pot ataupun kita rasa tak peduli ataupun kita peduli cuma diri-diri kita sendiri ataupun takut nak bagi tahu. Yalah kat Malaysia sebab mungkinlah golongan-golongan yang kita cakap tadi tak sikit. Contoh ha. Eh. Tapi what if kalau depa sikit? ataupun how is what is our stand if let's say there are tak, tak kisahlah dia skaters ke apa tapi what is our stand bila kes uh, racism berlaku atau uh, ataupun satu penindasan terhadap golongan ni berlaku orang kan persoal balik apa yang menindasnya golongan LGBTQ ni apa yang tindas kita setiap bagi kerja ada penindasan dia sekecik sekecil-kecil penindasan dan sebesar sebesar penindasan adalah stigma dan perceptions dan acceptance kita towards this group impression. impressions kita the way kita layan dia pun satu satu penindasan juga ah ha. Ah, ha, daripada so, itu kan, kita rasa macam ni negatif. Yes. Betul. Macam kita selalu kata macam Honda ni suka duk mengatai dengan ni. Salah kem... ha. Ah, mesti uh, nak ah, Dia nak sexual assault kita Dan kita Kalau dia buat sekalipun Kita akan katakan benda tu salah Sebab kena faham assault orang tu Faham tak? Tak gay pun sexual assault Tak gay pun sexual assault salah Baru ni Alun tengok uh, uh, Apa cerita Faizal Hussein tu lah uh. uh, Alah yang, yang lagu kaza Ku Jeja Jalan yang berlik <laughs> Alun tak ingat apa dia lah Alah gila-gila remaja Cerita lama tau gila-gila remaja Isik Yalah 80 80 rahim cerita lah ha adalah satu dia punya <coughs> part dia tu Bila lu tengok balik lu rasa macam tak apa elok dia macam harassment tau dia pun macam dia budak-budak nakal ni selalu diasosiasikan dengan uh, suka kacau perempuan betul ya? tak ha dia macam peh hey, ah macam jenis gila remaja tu ada benda, -benda macam tu tau wow. macam eh hey, dah lama ke tunggu buat <laughs> macam tu Serius lah dalam, dalam part tu dibuat macam tu So orang fikir oleh macam Mungkin pada zaman tu orang anggap sebagai menakal Tapi bila sekarang kita perlu lebih jadi empathy Atau kita perlu lebih jadi sensitif Sebab kita kena akur bila perempuan tu merasakan benda tu is harassment Dan kita tahu benda tu tak bu Kalau kita dengan kawan kita macam kita, macam Alun sendiri suka melawak benda-benda yang berkaitan resi sebab ada tengah pernah daripada orang-orang yang duk... keliling Alun tu dia racist. Jadi Alun saja saja untuk Stimulate dia lah tau. Dia punya ni kan kita pun cakap bangsa ni jahat. Padahal kita tak bukan nak endorse. Padahal kita nak in a way macam kita nak sarcastic dengan dia. Ha, sama lah macam tu bila kita tengok macam tu. Weh sekarang masa sekarang kalau kita tengok awet lalu kita dah buat macam macam kita kacau-kacau is a harassment tau. Orang perempuan macam Kak Yani selalu cakap dia takut tau bila orang pun like bila lalu orang tengok dia bukan persoalan dia cantik ke tak cantik orang tu cantik ke tidak seksi ke tidak tak boleh lah kita buat begitu jadi alam masa sekat tu je lah no kan habis dah actually kita nak abang skateboarding kita dah melaluk dah... Mata... Tapi... Dah keluk dah... Sampai gila-gila remaja kan... Tapi... Tapi benda tu lah yang... Aku dah lama nak cakap... Yang aku... Uh, tak nampak endorsement... Ataupun... Uh, feedback... Respon kita... Kita mungkin... Terror... Keep flick... Backside... Taste like, Show it out... Manual... Indie grab... Dan sebagainya kan... Blunt side... Apa semua kan... Tapi tapi itulah itulah yang yeah, dia is a unity lah dia is macam sense of community uh, kebersamaan the variations and uh, all satu ada satu gayak dia apa benda apa benda ada lah, dia kata ah ikat. tak ingat ah benda tak ingat lah, lantak lah, benda tu kan lantak ah benda tu ha, tapi dia benda-benda macam -benda tu dan alone sikit balik Uh, last 2 years Selepas Alun tinggal du, du, Tahun 2007 2018 Alun start balik Berapa? Sebelah tahun kot tinggal 2018. 2018 2018 2018 Sebab Alun dapat duit Jadi Panel uh, su Suaram Suaram panggil <laughs> Suaram panggil Eh tolong ajak kelas menulis boleh tak Bo, Pergi kelas sampai kat janda baik kot Alun pergi cantik je lah tempat tu Masa tu dah masa Alun tinggal sebelah tu. Untuk Alun tak tinggal literally Alun tinggal deck je lah. Alun tak tinggal apa yang Alun pakai. Kasut kan ya, Alun tengok YouTube tengok lagi Jamie Thomas. Tengok dia punya video lagi. Baca lagi treasure tapi tak main. Tapi selepas lama tu Alun macam teringi balik rasa nak macam buat benda lain tak kena tau. Ada something rasa macam tak kena tau. Lepas tu dapat duit jadi panel tu Terus beli complete deck, uh, complete skateboard. Terus ya sikit. Masa mula-mula sikit-sikit kat Panama bawa kat Fina. Bukan kat Ina tu. Ya. Oh, tak reti main tu. Macam oh, benda ni kan. Macam bodoh gila sampai sekarang. Bodoh pun. Tapi seronok lah. Ha, benda yang seronok kita buat. Dia ha, walaupun boleh kita terahat tapi seronok tu rasa. Haa seronok rasa. Macam sekarang orang gila naik basikal. Sekarang Semua orang nak naik basikal kan. Ah uh, dia sebab dia rasa kesukaan itu rasa macam belong macam in my fucking blood. Kan? Okey, sekarang dah rampas. Aku rasa ni paling lama episode 25 dah 53 minit sekarang. So aku rasa itu setakat itu sahaja untuk tengok orang podcast episode ke-25. Kita akan jumpa lagi pada episode yang akan datang. Ah uh, so terima kasih kerana mendengar ah uh, mendengar dan menonton. Ikuti kami di Facebook di Anchor, di Spotify dengan YouTube. dengan YouTube dan kita berjumpa lagi love your life love your family your friends die laughing tinggalkan bullshit dengarkan the real shit. Cheese, kereta sini kan. <laughs>